Hai cikgu. Jelas tak suara saya? Jelas? Dengar tak suara? Cubaan suara 1, 2, 3. Boleh dengar? Masalah cikgu? Hello? Kayak kamera. Kayak kamera. Morning. Hello, cikgu? Ya, kita sedang bersiap sedia untuk memulakan sesi berbicara. Okey, nama cikgu moderator ialah Nurul Azalima, betul? Tuan pengetua sekolah ialah Encik Nur Kamal bin Nordin. Cikgu Huda ialah Cikgu Nur Huda binti Sajot. JOT, Jot. Betul. Okey. Sekolah ialah SMK Lui Barat. Betul. Tak payah tahu tak? Ada Felda. Macam mana sebut SMK Felda Lui Barat? SMK Lui Barat. Ya betul. SMK Felda dulu. SMK Felda Lui Barat. Betul. Okay, thank you. Dah sedia semua? Boleh mula ke belum? Okay.
Sekarang saya tunjukkan PowerPoint saya kak? Atau tak apa? Boleh cancel. Azaimah, nak mula kau apa? Sedia ke? Okey, boleh. Okay, sekejap saya nak mulakan live dulu. Dalam kiraan 10. Okey, saya dah mulakan live. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera diucapkan kepada yang berusaha KPPD Jempol Jelebu, Timbalan KPPD, Timbalan Pegawai PPD Jempol Jelebu, Pengetua dan Guru Besar Sekolah Jempol Jelebu, guru-guru, murid-murid serta para penonton sekalian. Selamat datang ke program Bual Bicara pengalaman menjalani Space Camp di USA sempena bulan STEM merentasi kurikulum 2021. Sebelum kita meneruskan majlis kita pada hari ini, eloklah kita dahulukan dengan bacaan Al-Fatihah. Amin, amin ya rabbal alamin. Baiklah, saya Nurul Azharima binti Muhammad Yusof selaku moderator anda pada hari ini akan menemubual pengalaman seorang insan yang sangat hebat menjalani Space Camp di USA Space and Rocket Center, iaitu Puan TNG melalui live stream YouTube. Beliau juga merupakan seorang guru sains di SJKC Cisin, Batu Kikir, Negeri Sembilan. Apa khabar Puan T? Sihat? Khabar baik, sehat hari ini. Okey. Untuk makluman semua, bual bicara ini melibatkan sekolah rendah dan sekolah menengah dalam daerah Jempol dan Jelebu yang berhampiran dengan sekolah SMK Terengganu Barat. Suka saya ingatkan kepada anda semua bahawa kita akan mempunyai 2 slot, iaitu slot yang bersama tetamu jemputan dan juga slot soal jawab. Bagi slot bersama tetamu jemputan, kita akan cuba untuk mengupas beberapa aspek yang mampu memberi penerangan lengkap berkenaan pengalaman beliau menjalani Space Camp USA. Tujuan buat bicara ini diadakan adalah untuk menarik minat murid ke arah bidang kejuruteraan dan penjelajahan angkasa lepas. Seterusnya, meningkatkan kefahaman terhadap kemahiran proses sains, kemahiran manipulatif dan konsep sains serta teknologi dalam kalangan murid. Di samping itu, mampu mencetuskan budaya reka cipta dan inovasi di peringkat sekolah. Bagi slot soal jawab pula, pelajar dialu-alukan untuk menulis persoalan yang bermain di minda anda semua di ruangan komen dan insyaAllah kita akan pilih beberapa soalan yang bertuah untuk diajukan kepada tetamu jemputan. Untuk makluman semua, link kehadiran akan diberikan pada penghujung sesi bual bicara di bahagian komen.
Anda digalakkan untuk berkongsi pautan live streaming bersama rakan-rakan supaya kita lebih meriah di sini. Tanpa membuang masa, kita akan mulakan slot pertama kita pada petang ini bersama dengan Puan TNG. Okey, baiklah. Sebelum kita mengupas pengalaman menjalani space camp beliau di USA, eloklah kita mengetahui secerdas biodata tetamu jemputan kita pada petang ini. Dan bagaimana beliau mendapatkan tawaran ini? Saya serahkan platform ini kepada Puan T. Silakan. Okey. Selamat sejahtera kepada semua. Terima kasih diucapkan kepada pihak PPD Jember dan Jelebu, Tuan Pengetua SMK Felda Lui Barat Encik Nur Kamal bin Nordin, tim Cikgu Huda binti Sajud yang hebat, moderator Cikgu Nurul Azalima yang terbaik. Dengannya ada kerjasama PPD Jember dan Jelebu, saya amat bertuah dapat peluang perkongsian ilmu dan pengalaman US Space pada hari ini. Okey. Nama saya ialah TNG. Saya berasal dari Bahau. Sekolah rendah saya SJKC Bahau。有没有蛮小的同学可以在 comment 那边 live chat? Ada tak murid dari SMK Dato' Mansur? Ini ialah sekolah menengah saya. Saya juga pernah belajar di College Matrikulasi Kuala Pilah dan saya mendapatkan degree saya di Universiti Melaya UM, Sains dengan Pendidikan dengan major matematik dan minor kimia. Sekolah saya juga pernah mengajar di SJKC Patu 14 Hulu Langat dan SJKC Patu Kikis sehingga sekarang. Ada tak murid dari SJKC Cisin? Boleh komen kat live chat juga. Okey. Belajar dari SMK Felda Lui Balat juga boleh komenkan dan murid yang lain boleh komenkan kat live chat. Okey. Kami ada 7 orang Malaysian. Orang Malaysia yang pergi US Space Camp pada tahun 2018. Nama saya TNG. Saya telah menyertai Honeywell Educator Space Camp US Space and Rocket Center. Okay. Saya pernah jadi facilitator di Honeywell dan Negeri Sekitar. Saya juga penceramah Space Camp di Seremban dan saya sebagai guru sains selama 10 tahun. Dan ini ialah email saya Ju-52126108. Okay, Facebook page saya Science is Fun, 科学这样玩。Okay, YouTube channel saya juga KSSR T Education. Okay, dalam YouTube ada Science Education, UPSR, STEM, Eksperimen dan Matematik. Okay, bagaimana saya dapatkan tawaran ini? Okay, how can I join Space Camp Educator for free? Okay, saya tahu melalui Facebook. Ada satu senior post dalam Facebook. Okay, saya PM senior tu dan terus mohon dan program ini. Okay, ini ialah Honeywell Educators yang sponsorkan. Perlu tulis 3 esei dalam permohonan tu. Okey, apakah masalah yang kamu hadapi? Bagaimana kamu menyelesaikan masalah anda dan lepas program tu apa yang kamu buat? Okey, pertama sekali saya mohon dan berjaya saya dapat. Itu ialah satu rezeki bagi saya. Okey, saya selepas berjaya permohonan tu saya perlu memohon US visa selama 10 tahun. Yang ni saya perlu pergi interview dan tunjukkan laporan kewangan saya. Okey, Honeywell Educator yang sponsorkan sepenuhnya. Okey, ditanjakan dengan sepenuh terima kasih Honeywell Educator dan Space Camp. Honeywell telah menghantar 224 guru ke camp
ruang angkasa ini untuk mempercepat tahap pengajaran STEM selanjutnya. Masa saya pergi ialah 13 Jun 2018 di US Space and Rocket Center di Huntsville, Alabama, US. Para guru akan mengambil bahagian dalam beberapa aktiviti tentang teknologi, kejuruteraan dan matematik. Semasa di Space Camp, para guru akan menghadiri 45 jam pengajaran kelas dan makmal yang menumpukan pada sains, penerokaan, ruang angkasa dan pengembangan kemahiran kepimpinan. Para guru akan bekerjasama dengan rakan sebaya dari seluruh dunia untuk terus bekerjasama dan mengembangkan maklumat pendidikan STEM. Thank you Honeywell Educators kerana bagi free flight, free accommodation, free meals, free tuition fee dan free clothes. Yang ni baju ni flight shoot juga ditanja oleh Honeywell Educator. Dengan cita-citanya, Space Camp 2018 ialah tajaan yang terakhir. Tajaan ini telah ditutup mulai 2018. Walau bagaimanapun, ada 2022 Space Camp untuk murid umur 9 hingga 18 tahun. Yang ni ialah website beasiswa tu. Murid boleh mohon jika berminat menyertai Space Camp dan Aviation Challenge Camp. Ini untuk both international dan US applicant. Tetapi tiket penerbangan ke US kena bayar sendiri. Apa yang itu Space Camp? 5 days in USA for science teacher. Ada video. Inilah cara saya bagaimana saya dapatkan tawaran ini. Terima kasih Puan T atas penerangan sebentar tadi. Jadi dapat kita lihat Puan T juga dahulunya adalah dalam kelompok seperti kita juga. Berasal daripada Bahau. Beliau sangat bertuah kerana terpilih menjalani Space Camp di USA. Jadi anda semua juga tidak mustahil suatu hari nanti akan pergi ke luar negara untuk menuntut ilmu. Seperti yang kita tahu tadi, Puan T telah katakan akan datang, Space Camp akan mengadakan sponsorship yang baru pada tahun 2022. Jadi bagi yang berminat bolehlah pergi ke link yang dikongsikan oleh Puan T tadi. Baiklah, kita akan teruskan lagi sesi temu bual kita. Baiklah Puan T, bolehkah Puan T berkongsi pengalaman dan aktiviti-aktiviti yang menarik semasa menjalani aktiviti di USA Space Rocket Center? Ya, boleh. Ya, semasa di US Space and Rocket Center yang ni. Saya di sini. Kita ada banyak aktiviti yang menarik. Contohnya. Sekarang kita berbincangkan aktiviti-aktiviti yang di dalam Space Camp yang dianjurkan di US Space and Rocket Center. Pertama sekali kita membina roket. Bahan yang diberi dan kita untuk membinakan roket sendiri. Dalam 3 orang dalam satu kumpulan. Ahli kumpulan saya ialah Kelly dan Steve dari US.
Okay, kita bekerja sama dan berbincangan dalam kumpulan untuk menghasilkan satu roket. Okay, roket ni akan dimasukkan Raspberry Pi. Raspberry Pi ini ialah CPU yang kecil. Dia boleh sambung kepada monitor, keyboard dan mouse untuk programkan dia. Okay, mula-mula kita membaterikan semua komponen dalam Raspberry Pi dengan memakaikan cermin mata keselamatan. I've soldered stained glass, but not this. Kita bergilir-gilir membaterikan semua komponen. Okay. Dengan menggunakan tanda berpesan juga. Raspberry Pi ini fungsinya ialah mendapat data ketinggian maksimum roket dan kelajuan maksimum roket. Okay, dengan programming. Okay, pelancaran roket ini kita boleh lancarkan. Okay, kita masukkan Raspberry Pi itu dengan bateri dan perancangan roket. Oh, that's beautiful. Now to the trees. I don't think I've seen one not go. Vámonos con los vecinos. No, come on. Ah. What? Yay! Oh my God! Oh. Wow! Oh, there's some parachute. Woo! Wow! Okay, kami kena ambil balik roket itu dan ambil balik Raspberry Pi dan bateri untuk membuat analisis untuk mendapatkan data maksimum ketinggian dan kelajuan maksimum roket. Masuk ke dalam monitor, kita tengok apakah maksimum ketinggian roket, apakah maksimum kelajuan roket. Okay. Lepas tu kita akan cuba latihan angkasa simulasi. Okay. Misi di angkasa. Semasa yang ni kita akan asingkan ke 3 kumpulan. Kumpulan pertama, satu kumpulan berada di pusat kawalan misi. Okay. Yang bertanggungjawab untuk keseluruhan proses penerbangan dan cuaca dan juga pelbagai data. Kita ada banyak monitor untuk memantaukan proses penerbangan. Okay, saya sebagai juru meteorologi untuk memantau dan mengeluarkan amaran yang berkaitan dengan cuaca. Okay. Okay, yang ini kita dalam pusat kawalan. Yang ni facilitator kita untuk
memberi briefing kepada kita semua. Okay, kumpulan yang kedua sedang melaksanakan pelbagai peranan para angkasawan di ruang angkasa. Okay. Satu, menjadi kapten kapal, yang lain menyesuaikan diri dan keluar untuk berjalan di angkasa. Kumpulan ketiga membuat eksperimen untuk memastikan segala pengurusan berjalan dengan lancar. Yang ini sangat seronok. Mesin ini dipanggil multi-axis trainer. 3 faksi untuk memuatkan manusia digunakan untuk latihan kardiovaskular dan latihan keseimbangan pada angkasawan. Ini adalah mesin yang menyerupai perasaan seorang angkasawan yang akan mengalami putaran ketika mengembali ke suasana bumi. Angkasawan menggunakan berbagai cara untuk mempersiapkan diri untuk orientasi yang akan berlaku semasa putaran tersebut. Seseorang akan dimasukkan ke dalam kerusi dan berputar ke belakang, ke hadapan dan berbalik dalam satu siri cincin logam berputar yang menenangkan. Pengalaman ini, okey, kita tengok dulu. Memang tetap. Dalam 2 minit. Okay, pengalaman ini dimasukkan untuk mensimulasikan bagaimana skrin yang tidak terkendali dalam microgravity akan merasa seperti, dan ketika itu membingungkan, itu tidak menyakitkan. Mungkin yang ini juga seronok. Yang ini ialah 1/6 kerusi gravity, dikenali sebagai moonwalk.
Beautiful. Okey, yang ni ialah moonwalk. Okey, kerusi ini menyerupai perasaan seorang angkasawan akan mendapat kemudahan dengan 1/6 graviti bumi. Okey, seperti di bulan. Ia digunakan oleh angkasawan Apollo untuk mempersiapkan misi mereka ke bulan. Okey, ini pengalaman yang menarik. Okey, yang ni. Wah, ini juga water survivor. Apakah ini? Peserta berpeluang berlatih keluar dari kabin di atas air. 6 orang peserta memasuki kabin dan ketiga kabin itu tenggelam ke dalam air. Pemimpin itu memberi arahan agar para peserta melarikan diri dalam satu kumpulan. Okey, ada video juga. Okey. Selamat diri dari kabin. Mana saya beritahu ketua saya, dia tidak tahu berenang. Okey, dia kata dia akan jaga saya. Okey, peserta mesti mempercayai pemimpin dan mematuhi segala arahan dari pemimpin dan mengalihkan diri dari kantin dengan tenang. Okey, tenang. Okey, ini flying fox. Flying fox di atas air. Peserta harus naik ke bangunan yang bertingkat 4. Setelah membuat langkah keselamatan, mereka terbang kembali ke ujung tasik yang lain. Okay, yang ni pertama saya nampak yang ni di sana juga. Spiral Edu. Platform Spiral Edu menggunakan robot yang ringkas dengan menggunakan aplikasi telefon bimbit. Okey, Spiral Edu ini untuk memupuk kreativiti melalui penemuan dan bermain. Okey, ini Spiral Edu ialah asas untuk sains komputer. Okey. Guna handphone untuk gerakkan Spiral Edu. Ini Spiral Edu. Kita guna handphone connectkan dia macam Bluetooth, connectkan dia dan gerakkan.
dengan menggunakan handphone. Okey, yang ni kita dalam satu kumpulan, kita kena hasilkan satu rencana dalam perbincangan. Mana kan rencana? Ya, yang ni rencana Team Unity, kumpulan saya. Namanya ialah Bridge to Future. Kita tarik negara yang lain bersatu di Space Camp. Okay. Penggia membuat roket racer. Okay, yang ni. Dengan menggunakan cardboard, bahan-bahan yang ni sini sahaja. Okay, untuk gerakkan roket racer ini. Dan kita akan ada pertandingan untuk mengukurkan siapa punya gerak paling panjang. Geraknya paling panjang. Go, go. Yay! Okay, yang ni ialah ini penggil ini diadakan di Kedah, Carnival Stand Kedah juga untuk menghasilkan satu lander dan rover. Okey, apakah itu lander? Lander untuk melindungi telur. Okey. Yang ni dalam sini untuk melindungi rover. Dia kena jatuh dari tingkat yang kedua. Dan mesti jatuh ke destinasi yang ditetapkan, iaitu dalam telung. Berjaya, ni yang berjaya. Yang ni eksperimen, kita ada menjalankan eksperimen yang ringkas di sana juga. Eksperimen tindak balas exothermic dan endothermic. Ada 3 bahan yang dibagi. Okey, seterusnya ialah eksperimen faktor-faktor mempengaruhi pertumbuhan yeast manusia. Yeast diumpamakan dengan manusia yang hidup di bumi. Kita mesti ada persekitaran yang sesuai, pH yang sesuai. Barulah manusia boleh hidup di atas bumi. Okey, selepas menjalankan semua aktiviti ini, sampailah masa graduasi. Okey. Arrived in Huntsville, Alabama to begin a journey. Throughout the course of this week, I have observed these 3 unique and very special individuals growing together, teaching together, and learning together. I observed laughter, camaraderie, support, collaboration, friendship, and fellowship. I am so happy to have been part of this team, as I have truly learned from all of them. It is my honor to present to you in every sense of the words, Team Unity. Julie Bernardi, grades 6 through 8, Oregon, math and ukulele. Rodalyn Kalula, grade 9 through 10, science and robotics, Philippines. Kelly Carter, grade 6 through 8, science and robotics, West Virginia. Samantha Dane, grade 5, science, Missouri. Kieran Driscoll, grades K through 7, STEM, Massachusetts. Stephen Kirsch, grades 7 through 8, comprehensive and physical science, Florida. Myra Molina, grade 8, science, Mexico. David Moss, grades 7 through 8, STEM, Nevada. Amy Mitchells, grade 7, science and history, Nebraska. Jamie Pham, grades 6 through 12, biology, Vietnam. Jan Pretzley, grades 6 through 12, math and information and communication technology, Czech Republic. Melissa Sherwood, grades 7 through 8, math, Arizona. Angie T, grades 6 through 7, science and English and Chinese, Malaysia.
Ladies and gentlemen, the one and only Team Unity. Dengan tepukan satu kali saja untuk memberi galakan. Okay. Saya telah menghabiskan 45 jam latihan yang berkaitan sains dan matematik di Space Camp. Kita ambil gambar di bawah roket ini. Okay, ini kita ada live band dalam malam graduasi. Okay, kita boleh menari-nari the live band. Okay, sekian, terima kasih. Okay, yang inilah aktiviti yang menarik di US Space Camp. Ada pertanyaan tentang aktiviti ini, boleh komen di bawah. Ada, okay, jika tidak faham bahasa Melayu atau English, cubalah dengar, cubalah belajar dari sekarang. Ya, ada banyak murid kata tak faham nak dengar. OK， 同学们，你们试着听啦，你们就可以学一点点吧，好不好？今天老师会讲国语的和英文的。OK， thank you。 Wah, terima kasih Puan T. Dapat kita lihat tadi begitu banyak aktiviti-aktiviti yang menarik yang dijalankan di sana seperti pelancaran roket, moonwalk dan banyak lagi aktiviti. Pelajar dan guru jika mempunyai persoalan berkaitan dengan aktiviti-aktiviti yang ditunjukkan oleh Puan T sebentar tadi, bolehlah menulis soalan anda di ruangan komen. Sebentar lagi pihak kami akan memilih soalan berdasarkan kesesuaian. Okey. Di penghujung sesi ini, di slot yang kedua, kita akan kumpulkan soalan-soalan tersebut untuk ditanyakan kepada Puan T. Baiklah, kita teruskan lagi. Okey, seperti yang kita semua sedia maklum, sekolah-sekolah di Malaysia sedang mempraktikkan bidang STEM dalam pengajaran harian untuk membangunkan potensi murid terutamanya dari segi sahsiah dan juga akademik. Dan membentuk pelajar yang cemerlang. Oleh itu, Puan T akan berkongsi aktiviti-aktiviti STEM yang telah dilakukan di sekolah beliau. Jadi kita persilakan. Okey, ni contoh aplikasi STEM di sekolah saya, SJKC Cisin Batu Gigit. Okey, sekolah saya kecil saja. Okey. Ya, ini contoh aplikasi aktiviti STEM di sekolah saya, SJKC Cisin Batu Gigit. Okay, ini sekolah saya, semua murid yang hebat dan comel dan semua guru pakar. Okay, yang ni Magic Car. Saya ada mengadakan satu projek Magic Car, kereta magic untuk tahun 4 dan tahun 5. Hanya kertas cardboard yang saya bagi. Yang lain ialah alat tulis murid sendiri. Mereka tambahkan. Okey, percayanya mereka boleh menghasilkan kereta magic sendiri tanpa panduan saya. Okey, dah berjaya, mereka sangat gembira. Okey, memang hebat murid SJKC Cisin Batu Gigit. Yang ni, okey, murid juga menghasilkan roket. Okey. Yang ni robot, membina robot dalam kumpulan dengan bahan buangan seperti kotak, botol air, gam panas, penyeduh minuman. Okey, yang ni mereka berjaya menghasilkan robot dalam kumpulan. Ada mereka bekerja sama menghasilkan robot sendiri. Okey, yang ni ialah DIY terjun. Okey. Pemadam, benang dan beg plastik ialah bahan yang perlu. Kan?
berjaya. Okey, sekolah saya tak ada tingkat atas. Okey, mereka cuba paling tak mendapatkan terbangan dia. Okey, yang ni kapal terbang DIY juga dihasilkan dengan botol air, gam panas dan kapal. Clap. Okey, ni kita pertandingan menerbangkan kapal terbang. Tengok siapa jarak paling jauh. Okey, yang ni kita namanya ialah fly suit. Fly suit. Okey, saya cuba bagi murid pakai dan untuk bagi murid merasakan perasaan astronaut. Okey, ni Suningsian, Adrik, dan Nia. Okey, pupils in fly suit. Okey, Faiz, Humaira, Maisara. Okey, mereka ada cuba pakai dan mereka rasa sangat gembira boleh cuba pakai baju ni. Okey, walaupun sekarang ialah pandemik COVID-19, saya minta murid cari video buat eksperimen STEM di rumah. Okey, untuk bagi mereka ada semangat sains. Okey, yang ni, okey, murid ni Azrai, dia Azrai tahun 4. Dia sangat kreatif dan inovasi. Okey, dia ada motivasi untuk dapatkan video ni dan cuba buatkan. Saya tinggal, saya tengok sekolah saya. Warna, minyak wangi, penambang kapur, botol air, untuk set terbang, api-api. Dia cuba lancarkan roket dia di rumah juga. Okey, yang ni STEM eksekusi cici semasa pandemik COVID-19 Christina tahun 4. Dia dapat carikan video ni dan ikut buat pet plastik magic. Okey. Walaupun pet air ni telah dicucuk dengan sensor, air itu tidak terkeluar juga. Ini eksperimen. Okay, yang ni Yong Peng Li, dia dapat cari tahu sekarang tahun 4. Tapi dia juga tahu apa itu ketegangan air melalui eksperimen ini. Okay, semua konsep sains mereka boleh tahu selepas mereka buat eksperimen macam ni. Okay, yang ni Yao Ha. Yao Ha tahun 6, moving spider. Okay. Cikgu P, hari ini saya akan buat eksperimen sains tahun 6. Untuk membuat eksperimen ini, kita memerlukan tiga bahan, iaitu marketing, air kosong, dan juga pinggan. Mula-mula kita perlu mengambil marketing dan
Lukiskan apa sahaja di atas pinang tersebut. Seperti ini. Lepas tu, kita ambil air kosong dan tuangkannya ke dalam bidang tersebut. Dan lihat apa yang akan terjadi. Nampaknya apabila kita menuangkan air ke dalam pinggan tersebut, dia didakwa mangkukan tersebut akan terapung. Okay. Yang ni dia hak tahun 6. Okey, yang ni cek tahun 6. Dia dapat cari bagaimana nak tip billing. Tekan botol. Angin akan keluar. Tak. Okey, yang ni Iman tahun 6. Kita pakai eksperimen ini yang menarik. Yang ada di sini adalah botol, tubuh, soda, pewarna dan liquid. Kita campurkan pewarna ini dalam seperti lagu. Ini eksperimen yang sangat berjaya. Ini adalah tindak balas asid dan alkali dan dengan minyak yang terapung di atas. Okay, yang magic juga ini botol magic botol air. Okey, mata. Okay. 首先我们准备一个空瓶，还有tissu。接下来来一个空瓶装满水。 Tambah air. Lepas tu penuh. Tekankan tisu. Memang air tak berkeluar. Okey, air tak berkeluar. Okey, yang ni murid sekolah saya. Okey, eksekusi CC kata BK. Okey, siapa yang berminat boleh daftarkan anak saudara mara ada adik di eksekusi CC yang kata BK. Ini nombor telefon sekolah saya. Okey.
Okey, inilah contoh aplikasi aktiviti di STEM di sekolah saya sahaja. Mungkin lain kali ada banyak lagi. Dan semua murid yang hebat di SJKC Cisin dapat menjayakan semua aktiviti STEM di sekolah saya. Ya, cikgu. Baiklah, kita telah saksikan sebentar tadi aktiviti yang dijalankan di sekolah Puan T. Antaranya ada magic car, roket dan apa yang menarik pada pandangan saya adalah mencipta robot menggunakan bahan kita semula seperti kotak dan botol. Aktiviti ini sangat mesra alam dan sesuai untuk murid-murid. Ianya adalah satu aktiviti yang bijak. Semoga ilmu yang dikongsikan itu tadi dapat dipraktikkan oleh guru dan murid di sekolah untuk membina generasi yang berinovasi. Baiklah, sebelum kita bergerak ke sesi soal jawab, marilah kita saksikan video yang telah disediakan oleh Puan T mengenai kehidupan seharian sebagai seorang angkasawan. Silakan. Okey, marilah kita tengoklah bagaimana seorang angkasawan hidup di angkasa. Ini cara-cara kehidupan seharian angkasawan. Bagaimana mereka mencuci rambut. Hi there. I've had a lot of people ask me how I wash my hair and face, and I thought I'd show you how I do it. Let's see. To get started, these are the things I need. A bag of warm water, a little no-rinse shampoo, towel, and my comb. What I like to do is start by just putting some hot water, squirting it onto my scalp, and I have a mirror here so I can kind of watch what I'm doing. Sometimes the water gets away from you, and you try and catch as much as you can. And I just work the water up through to the ends of my hair. And I take my no-rinse shampoo and squirt it also on the scalp just a little bit and rub it in. Again, kind of working it out to the ends. And sometimes I'll actually take my comb and help work it all the way to the ends. And I like to take my towel while I have the shampoo in there and just kind of work it. Because without standing under running water, you kind of need to use the towel a little bit to help get some of the dirt out. I like to follow that by a little more water. It's called no-rinse shampoo, but I think it's best to use a little water with it. It actually feels kind of squeaky clean right now. I'll take the dry part of my towel. We use towels for quite a while here, since we have limited supplies. We use them wisely. I think that's pretty good. And now as my hair dries, as the water evaporates from my hair, it will become humidity in the air, and then our air conditioning system will collect that into condensate, and it won't be long, and our water processing system will turn that into drinking water. At the end. Okey, bagaimana mencuci rambut? Mengapa angkasawan mesti mencuci rambut? Kerana kerana rambut tu akan berminyak, akan nanti tak cuci rambut, semua rambut akan digugur, akan jadi gugur. Mereka mesti cuci rambut di angkasawan juga, di angkasa juga. Bagaimana mereka minum air? Наш следующий сюжетик о том, как вода ведет себя в условиях невесомости, но уже без вот такой чашечки, о которой я рассказал. Это Геннадий Иванович поддерживает меня, чтобы мои силы не упали во время нашего репортажа. Это апельсинчик, который нам привез наш прогресс. Вот такие пакеты существуют на станции для заполнения водой. Вставляем раздатчик. Вот вы слышите, наверное, как он
заканчивается, пакет надувается, да? Все, у нас полный пакет с чистой питьевой водой. Закрываем кран. И для того, чтобы пить эту воду, вообще это не вода, а hint of lemon. Это лимонад. Вот вставляем такую трубочку, можно открыть клапан. Вы видите, ничто не течет, вода не протекает нигде. Очень удобная штука. И вот отсюда можно пить вот так вот. Открываем клапаночек. Вот видите, как все полетело. Мелкие капельки водички. Нужно быть очень аккуратным с водой в условиях невесомости, особенно во время помывки. После спортивных занятий, потому что все это именно вот так вот и разлетается, как вы только что видели. Вот у нас лимонад. Вот эта капля, она сейчас станет идеальной сферой, когда возмущение успокоится. И там внутри вкрапление воздуха. Я даже уйду со сцены, чтобы вы все это видели крупным планом. Ну а сейчас разрешите мне все-таки выпить это дело, потому что, как вот перед ораторами ставят стаканчик водички, я тоже, у меня в глотке пересохло, потому что я испытываю волнение перед столь почтенной аудиторией. Я позволю себе это сделать. Air pun terbang. Okay, mereka susah nak minum air dengan cawan. Okay, ini ialah apa yang mereka harapkan. Mereka tidak dapat minum air dengan cawan. Kerana angkasawan hidup. Hi, Chris Hadfield here aboard the International Space Station. We keep busy on board the space station. Long days, lots of work, physical exercise. At the end of it, you're tired. But how do you sleep in space? In order to make it comfortable for the astronauts, originally they were going to put us all in one habitation module with sleep stations all around it. But the way a station was eventually built, we have sleep stations inside Node 2, which is the forward part of the station, and inside the service module, which is in the aft. A total of 6 small bedroom sleep stations, sleep pods. And inside each one is just a sleeping bag tied to the wall. You might think it's uncomfortable not having a mattress and a pillow, but without gravity, of course, you don't need anything to hold you up. You can just completely relax. And you don't even need a pillow. In space, you don't even have to hold your head up. So you can relax every muscle in your body, and your arms float up in front of you. Your head tips forward. But before I go to sleep, I gotta put on my pajamas, because I have space pajamas. I'll be right back. Great. I'm in my super comfy Russian full-length pajamas. Nice for when you have to get up in the middle of the night, and ready to go to bed. I'll show you where I sleep. This is my sleep station, my sleep pod. This is where I spend up to 8 hours every day here on board the space station. It's actually on the floor, but once you're inside, you just can't tell. Angkasawan hanya boleh macam ni dulu saja. Mereka tidak dapat baling. Okay, mereka kena tidur dengan macam ni. Ni ialah kehidupan. Vsauce! Kevin here. Astronaut Mike Hopkins ran around the world. Sort of.
During a 12-mile run on a treadmill, the space station had orbited the Earth and traveled more than 25,000 miles. What the fact? The facts and knowledge on the daily life of astronauts. With a new sunrise every 90 minutes interrupting their natural circadian rhythms, along with loud engine noises and floating in microgravity, it's much harder to sleep in space than on Earth. Astronauts have to tether sleeping bags to the ground, ceiling, or wall so they don't float around and bump into things. Aboard the International Space Station, crew members have individual sleeping quarters that are well ventilated, so they're not surrounded by the carbon dioxide they're exhaling. Earplugs, sleep masks, and sleeping pills are used to combat the unusual feeling of sleeping without gravity. Yet, astronauts still get 30 to 60 minutes less sleep per night on average compared to when they're on Earth. Since water won't naturally fall into a drain system, astronauts get creative when it comes to showering. Like taking a sponge bath where they moisten a cloth using warm packaged water with soap already mixed in, rubbing themselves down and drying off with a towel. Sometimes they can shower in a plastic cylinder that goes from floor to ceiling to prevent water from floating away. For their hair, there's a rinseless shampoo that is applied, rubbed in, and wiped off with a towel. Because there's no washer or dryer, clothes are disposable. Shirts, socks, and underwear are changed every day or two, and pants once a week. That's just inside the stabilized interior. If they're required to go out into space, it gets a lot more complicated. Spacesuits must protect from a pressurized atmosphere, provide oxygen, allow sight and movement, protect from radiation and micrometeoroids, and do all of this while keeping the human body at a comfortable temperature. There are 25 steps to take when getting into and out of the 13-layer, 280-pound, $12 million suit, referred to as an EMU. Astronauts select their food menus about 5 months before taking flight. Those selections are sent in for review and analyzed for nutritional content because nutrition is vital to the health of the crew. Each is provided with 3 meals a day plus snacks, with 2 days worth of emergency meals per person if needed. Aboard the shuttles at the ISS, foods come prepared in 4 ways: thermostabilized, rehydratable, natural form, and irradiated. They're stored in special packaging to prevent anything from floating around, and even condiments like salt and pepper are suspended in liquid to prevent particles from floating away. For exercise, there's a treadmill, stationary bike, or resistance training. 2.5 hours a day are devoted to physical fitness. One reason this is so important is because astronauts lose plasma throughout the body because body fluids move around in microgravity. And exercise is proven to increase the amount of plasma. When they're not working out or walking in space, they stay entertained by watching TV streamed from Earth, working on the computer, and reading, along with doing experiments on how things work in microgravity. Toilets are equipped with footholds, and both men and women can urinate standing up with the aid of a funnel. When it's time to sit down, astronauts pull a bar over their laps like when riding a roller coaster that fastens to their thighs. To avoid anything floating around, space toilets use flowing air instead of water to flush. When astronauts return from spacewalks and remove their helmets, there's a lingering odor of what space smells like left on their suits, and it's described to be similar to burnt metal. I'm going to leave you with this. Who's the only US president to ever be present during the launch of a shuttle? Before we go, here's last video's winner. Leave your answers in the comments below. Be sure to subscribe for more Vsauce 2. And that's all. Okay, ini adalah pertama wakil yang pergi ke luar angkasa. Siapa dia? Dia training, pemeriksaan dia, ajar dia minum, pancikan, namanya ialah hand digunakan.
Kan yang telah pergi ruang kasau. Bagaimana jalan di atas bulan? So, dadgummit. Jack Schmidt having a few problems. Hang on. Yeah. All right. Good show. I told him you were. Well, okay. We see that one went all the way in. Not quite. But there he is, all but about 5 inches. Susah nak jalan di atas bulan. Tell you, I like to run up here. I feel like Bugs Bunny. Here's the beat. Keep along, hey boy. Or whatever you call it. I can't get my left leg in front of me. No, I'll give you a demonstration here, Joe. Roger, right on here, Joe. Spectacular demonstration. Oh well, enough of that. Lovely. Okey. Bagaimanakah tapak makanan di atas ruang angkasa? There's no refrigerator on the International Space Station. The food all has to be shelf stable at room temperature. And the reason there's no refrigeration is because there's limited resources on the International Space Station. And this is also going to be true on a mission to Mars. Keeping foods stable for 5 years is a difficult challenge because you have to stabilize the nutrition and you have to stabilize the quality of the food, so how well it tastes. So if you've ever had a food that's been in your pantry for a certain amount of time and it's past the best of use by, but it's something like a granola bar and you still try it, or you have some crackers in there and you try them and you're like, oh, these aren't very good. Chances are that food's still not 5 years old. So when we go to Mars, the food actually might get sent ahead of the crew. On the International Space Station, they get resupply missions every 2 months. On a Mars mission, they probably won't have any resupply. The astronauts are really excited when fresh fruit comes up on resupply missions because they don't get it very often, only when a resupply mission docks. NASA cares a great deal about food for the astronauts. They need to consume enough calories, enough nutrients to stay healthy for the whole mission. And so a mission to Mars is particularly challenging. It could be 30 months, 6 months there, 18 months stay, 6 months back. And the food system might be deployed in advance of the astronaut. We may need food that will last 5 years and be delicious in the 5th year. Flavor includes taste, which is things like salty and bitter and sour and sweet, and umami, which is actually savory. And it's also a lot of what you get when you're smelling the food. So most of flavor is aroma. When you're looking at taste changes, there's a lot of things that are going on in orbit that could be contributing to a sensation of a taste change. So potentially it could be the fluid shift in the body, so you don't taste things as well because you have a sensation that you have a cold. The aromas don't dissipate the same. They don't rise like they do here on Earth without gravity, and so they dissipate
instead of rising, and so they're not getting that aroma, which is most of flavor. The astronauts have about 200 different food options, and that includes their beverages. It's cooked and prepared here on Earth. We remove the water when they add it back. It's real food. This actually will taste just like you would expect a pasta with shrimp product to taste when you add water back. The reason we remove the water is partially for mass savings. So when you send this up into orbit, it weighs a lot less, and it costs a lot to launch a kilogram into space. So they recycle a lot of their water on the International Space Station so they can add the water back. And we expect that that will continue as they go on Mars missions, that they'd still be recycling a lot of their water. We know from studies that only about 7 of 65 of these that are currently in our food system would still taste good after 5 years. So this is like canned food that you buy in the grocery store, except in a flexible, lightweight pouch. If we do send these to Mars, we have to have a countermeasure in place, which could be a new technology to produce them. So we're still looking into different technologies and how much extra shelf life we can get to 5 years by using those technologies or even combinations of them. Makanan ini yang angkasawan makan. Astronauts all love their food. Bagaimana anda makanan kepada angkasawan? So, NASA tried to ensure space food is as much like home cooking as possible. The process begins here. We're making spaghetti with meat sauce. It's only when it gets back to the NASA lab things change. Thank you. Spaghetti and meat sauce is just one of 250 options that the astronauts can choose from. And all of them are forensically prepared. We have a database where we maintain the nutritional content of all our products, calories, fat, protein, carbohydrate, things like that. The biggest challenge with cooking for space is weight. It costs $10,000 to blast each 1 pound serving to the astronauts. NASA has a clever way of dealing with the cost by removing 97% of the water. Freeze drying removes a high percentage of the moisture, so typically when we freeze dry our products, we take them down to about 3%. Each portion now weighs just 1 ounce. Cost to transport, $660. 1,300 miles away, an orbital Cygnus resupply module is being packed. These are the tortillas. They're very popular on orbit. Each apple is worth its weight in gold to transport. As you can see, we're only sending 3 apples, so you may think that's unfair because we have 6 people on orbit. They may have to share. For this launch, the precious cargo is hand-carried to the site at the very last bit. It's on its way. 3, 2, 1. Less than a kilometer away from us now. 2 days later, and the groceries are arriving. We're getting ready to berth the Cygnus 1 vehicle. All right, looks really good. Perfect. Perfect. All right, bonus food, including some surprise treats from their families. Wow! Oh, look at that tortilla. The real tortillas. Look at that. Real tortillas. Wow! Oh my goodness gracious! The greatest hot dog relish in the history of man. Oh my gosh! My wife didn't tell me about this. Bagaimana rancangan roket, launch the rocket? T-minus 90 seconds and counting. All systems are go. We're about 90 seconds from the launch of Space Shuttle Discovery.
T-minus 60 seconds and counting. We are transferring to orbiter internal power at this time. Discovery is now running off its 3 onboard fuel cells. Coming up on a go for auto sequence start. And we have a go for auto sequence start. Discovery's onboard computers have primary control of all the vehicle's critical functions. T-minus 17 seconds and counting. 15, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 2, 1. Boost ignition and liftoff of the Space Shuttle Discovery, returning to the space station, paving the way for future missions beyond. Separation confirmed. Guidance now conversion. Discovery's onboard computers commanding the main engine nozzles to swivel, aiming the shuttle for its precise target in space for main engine cutoff. You sound good. Discovery Houston, negative return. Okay, inilah bagaimana kehidupan seharian angkasawan. Jika ada apa soalan boleh komen dekat live chat. Ya, cikgu. Cikgu. Okey, kita lihat tadi di angkasa, kehidupan di sana berbeza dengan perkara seharian yang kita buat di bumi. Okay? Jadi bila kita nak pergi ke angkasa tu, kita memerlukan latihan yang khas lah. Kalau tidak, mungkin kita tak biasa dengan keadaan di sana. Okey, sekarang kita akan lihat soalan yang bertuah untuk ditujukan kepada tetamu jemputan. Okey. Puan T sudah bersedia untuk menjawab soalan daripada penonton? Okey, boleh. Baiklah. Soalan yang pertama daripada kelas ini, anak perempuan Bulan dari SMK Lui Barat. Berat tak suit tu? Suit yang saya sedang pakai ini namanya ialah flat suit. Pakaian ini tak berat. Yang kalau pakaian yang putih tu ada yang macam topi yang besar tu, dia ialah 81.6 kg. Yang tu berat kerana dalam dia ada pembekalan oksigen. Tekanan dalam mesti stabil dan memudahkan pergerakan dia dan pengawal atur suhu yang sesuai dan sistem kombinasi. Dalam yang putih tu, pakaian yang putih tu, dia memang berat.
pakaian yang saya pakai sekarang tak berat. Yang ni jawapan saya. Baik, harap menjawab soalan kalau sini. Soalan yang seterusnya, bagaimana perasaan Puan T semasa roket dilancarkan daripada Norafisa dari SMK Lui Barat? Okey, yang ni roket, dia ada bagi kami roket kit ini bawa balik, kita sambung di rumah. Yang ni memang boleh dilancarkan ke langit. Dia ada lubang di bawah dan dia ringan dan dia ada parachute di sini. Dia memang, kalau ni dilancarkan memang kamu rasa gembira kerana roket yang kamu bina macam ni boleh dilancarkan ke langit dan dia akan ada parachute dan turun balik. Ini memanglah pengalaman yang luar biasa, saya rasa. Ya, cikgu. Ya, dapat juga kita lihat daripada rakaman yang Puan T sediakan tadi, semua bersorak gembira ya. Menjayakan roket yang terbang tu. Okey, soalan yang seterusnya, berapa lama tempoh masa untuk mematri semua komponen roket? Soalan daripada Insyirah Nurhairi. Mematrikan Raspberry Pi tu. Tu rasanya dalam 40 minit. Kita berkiria-kiria mematri dengan berhati-hati, tidak boleh ada kesalahan. Lepas habis mematri selama 40 minit hingga 1 jam, lepas tu kita nak buat programming dekat Raspberry Pi tu untuk dapatkan maksimum ketinggian roket dan maksimum kelajuan roket. Okey, baik. Seterusnya soalan daripada Nora Jompur. Bagaimana perasaan semasa berputar 360 darjah? Saya tunjukkan. Yang tu rasa kamu rasakan kamu sekarang dimasukkan ke dalam mesin baju. Rasakan, kamu fikirkan kamu di mesin baju, dia bergerak ke depan, ke belakang, putar-putar macam tu. Tapi nasib baik ada tali pinggang tipu perut. Oleh itu tak pening sangat. Yang itulah perasaan saya. Tapi janganlah cuba di rumah. Ya, ini jawapan saya. Okey, terdapat amarannya di situ, jangan lakukan perkara ini di rumah. Okey, ianya boleh berbahaya tanpa pengawasan orang dewasa. Okey, baik. Soalan yang seterusnya, bagaimana cikgu boleh terpilih jadi peserta dalam Space Camp di USA? Soalan daripada Nur Artira Muhammad Nur dari Sekolah Kebangsaan Simpang Durian. Ya, tadi dalam live saya ada sharekan juga. Saya tahu berita ini melalui Facebook. Saya nampak ada satu senior postkan kat Facebook. Saya terus mohon melalui online. Dan saya kena tulis 3 esei berkaitan dan tunggulah 1 bulan macam tu baru terpilih. Siapa yang berjaya, dia akan email kepada pemohon yang berjaya. Okey, jadi kita kena rajin-rajinlah baca-baca kan iklan-iklan, tawaran-tawaran yang sekarang online saja. Okey, contohnya Puan T dia jumpa di Facebook. Okey, yang lain mungkin boleh cari. Tapi tadi Puan T dah katakan terdapat tawaran baru. Okey, scholarship daripada Space Camp ni pada tahun 2022. Okey, pada yang berminat nanti boleh hubungi Puan T sendiri. Okey, seterusnya soalan yang terakhir. Bagaimana dengan jenis-jenis makanan yang disediakan di sana? Soalan daripada Nur Hazifah. Makanan Western. Sekejap. Makanan Western. Contohnya ayam goreng. Food. Sorry. Okey. Ini makanan di
kapal terbang, dan di US Space saya ini adalah sarapan pagi saya. Sarapan pagi dia macam buffet. Dia dalam satu mangkok, satu pinggan, cubalah rasa makanan di sana. Yogurt juga ada. Yogurt. Okey, yang ni kalau siapa yang pergi memang suka kerana semua minuman di sini free untuk minum sahaja, percuma. Ada banyak pilihan Coca-Cola, Sprite, 100 Plus dan sebagainya. Semua percuma. Dia macam cafeteria yang free. Kerana Honeywell Educator dia sudah bayarkan untuk kita semua. Ada Lace minuman makanan ringan juga. Ada roti-roti, banyak jenis roti, susu, oats, semua buah-buahan juga disediakan di sana. Semua percuma. Cornflake juga. Makanan dia sangat berbeza-beza dan cuba rasa apa yang di sana. Ada salad juga. Pancake, mushroom soup. Dia memang western makanan western, sausage, mushroom soup, ini yang kapal terbang. Makanan kapal terbang juga sangat special. Yang inilah saya makan di US Space Camp. Wah, pelbagai makanan yang sedap-sedap kat situ. Okey, macam mana student, pelajar-pelajar terliur tak tengok. Okey, kalau nak makan free, makan sedap, belajar rajin-rajin, pergi ke US Camp. USA Camp. Okey, baiklah, itu adalah antara soalan-soalan yang kita pilih berdasarkan komen-komen di YouTube Live. Baik, sebelum berakhirnya majlis ini, boleh tak Puan T berkongsi sedikit nasihat kepada para pelajar, khususnya sebagai suntikan semangat untuk mereka berjaya terutamanya dalam bidang STEM ini. Okey, boleh. Okey. Sekarang saya memperkenalkan 3 huruf CPT. Apakah itu CPT? Cuba, peluang, pintar. Cuba sedaya upaya belajar sampai kuasai semua perkara. Jangan asyik mengadu. Cikgu, saya tak tahu. Jika tak tahu, cuba tanyalah cikgu, tanyalah kakak, tanyalah abang. Tanya sampai tepat. Tanya mereka, mereka akan bagi jawapan. Jangan bagi alasan kepada diri sendiri. Alasan itu penghalang tangga kerjayaan. Make an effort. Try your best. 尽力而为，用尽所有的力量来完成所有的事情。Nombor 2, jangan lepasi peluang keemasan. Jangan lepasi lagi peluang yang sedia ada. Peluang hanya diberi sekali saja. Contoh, STM ialah peluang untuk semua pelajar menunjukkan kehebatan diri sendiri. Peluang menjadi pengawas sekolah, ketua kelas, semua AJK sukan. Badan beruniform persatuan tidak selalu ada. Jika peluang diberi, sila hargai. Peluang untuk mendapatkan handphone sekarang. Hargailah peluang ini untuk belajar di Kahoot, YouTube, Quizy, Word dan sebagainya. Jangan hanya guna handphone untuk main game sahaja sampai lewat malam. Kita mesti ada disiplin diri dan dapat menguruskan masa dengan cerdik. Appreciate the golden chance given. 机会不等人，抓紧机会，曙光就在。Nombor 3, bertindak dengan segera. Janganlah melengah-lengah masa lagi.
Masa itu emas kerja pada hari ini. Sila siaplah pada hari ini juga. Take action right now. 立即行动。今日事今日毕。Cuba peluang tindak CPT. Cikgu harap semua murid dapat mempraktikkan CPT dari hari ini. Patut tak kita tindak segera? Ada apa beza? Kita cuba tengok apa yang dapat kita majukan. Semoga semua pelajar dapat keputusan yang cemerlang dan dapat lanjut ke bidang yang berminat. 以前是怎样不重要，现在就是一个全新的自己。老师预祝学生们的成绩越来越进步，梦想成真。Sekuti bagi A+ kepada semua penonton pada hari ini kerana dapat bersama dengan kita belajar ilmu bersama-sama. It's never too late to start over again. Mulailah dari sekarang. Selepas perkongsian hari ini, apakah yang kamu dapat pada hari ini? Boleh komen di live chat. Okay, inilah email Cikgu T. Boleh email Cikgu T. Nak tanya apa pun boleh. Ini Facebook page yang bertentang dengan eksperimen sains. Science is fun. 科学这样玩. Okay. Cikgu galakkan anda semua subscribe dan tonton YouTube channel ini KSRT Education untuk mendapatkan maklumat STEM yang lebih lanjut. Sekian, terima kasih. Ya, cubalah CPT dari hari ini. Cuba peluang tindak. Sedikit nasihat saya untuk semua murid hari ini. Ya, cikgu. Baik, terima kasih Puan T. Betul ya apa yang Puan T tadi katakan tadi, kita kena bertanya kepada orang sekeliling. Jika ada peluang tu, rebut peluang tu dan bertindak dengan segera. Kalau kita lambat, orang lain boleh ambil peluang tu terlebih dahulu dan kita tak dapat apa. Okey. Terima kasih kepada tetamu jemputan kita iaitu Puan T kerana sudi berkongsi pengalaman beliau menjalani space camp di USA Space and Rocket Center. Semoga perkongsian ini memberi galakan kepada semua pihak untuk menceburkan diri dalam bidang STEM. Nampaknya kita sudah berada di penghujung sesi berbicara pada petang ini. Bagi yang ingin mendapatkan sijil digital, boleh mengisi link kehadiran yang dikongsikan sebentar tadi. Saya memohon maaf andai ada salah tutur bicara, yang baik dari Allah Subhanahu Wa Taala, yang buruk datang dari saya. Terima kasih sekali lagi kepada Puan T MD dan pihak penganjur SMK Lui Barat sempena bulan STEM dengan kerjasama dan sokongan daripada pihak PPDJJ serta semua yang terlibat secara langsung maupun tidak langsung. InsyaAllah ada rezeki kita berjumpa lagi. Saya tutup majlis kita dengan serangkap pantun. Kancil bijak 1000 kehendak, bunga melur harum mewangi. Bertaut kasih bercerai tidak, di lain masa bersua lagi. Dengan itu saya sudahi dengan lafaz yang mulia. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih semua. Terima kasih. Okay, terima kasih